But Bobby come here putting up in Jack and you. That's not my way. I miss you, Papa. I love you, Papa. Love you, Ben. Bolo až tak bylo hodně to. A máme fakt snad něco. Chérie Fifi. Chérie Fifi, ça. Il doit aller dans les écoles. Fiu wujud pun senjor tak boleh kerja macam berkerja macam. Pun kalau kena tangan berkerja fiu. Fiu tu hanya rambut je fiu kesan. Tak badan pulih dan di sekolah fiu fiu kau fiu itu. Man pet pet je fiu fiu kau mungkin aku kunci macam. Tambah ke main fiu fiu kata am kau dekat sepak mesiu. Wah Lisa. Anak pun senjor show, anak punya orang lupa buat kerja kerja macam, anak pun kena ni ikhwan, orang semua beri memberi, apa cincir ku beli, ya lah, ye fifi, buat dia pergi rukun show.
ปิชนิกรชานมตาบาพีละคันอีเป็ดมัดกุมเนเตกะบายพีบาพีสานอชวาชีนจึงติปรลอกจังพีฮีอมารบาฮะกะนุกะนุกะปอรมละงบันเตยอกะวันกะลารีเตยอกปอยเบฮะกะจิงมันซาดาลายอชดีฟีฟีเตมินังเอลิกพายชอมังงีชิชมังติฟีสานังวะดีมนอกกันคัมคลอยเซเลนอบันวะดีมคัมคลอยเกนมะพีฮอยจิซากะบายงาวะนะมีดอมตักซีนะทรัมคะลาจีงงกวาชูบันอีดะรุมัดจังคะอมารกะเดยุรุมปันจัดฮอยจิงมจังบะดีคูน Tokrishan, piwat kuslaira, ati pimahana tok shodok. Kita bakal tukar sini jalan. Kalau kita, kalau orang biasa dia, kun, kita buat apa sih di sini? Iya. Apa mana surprise si Peter Wei? Shan, siapa baca kalau cuma? Kira ni, apa nama? Lisa, ini mata kena apa? Thank you, Papa. Thank you, Mei Mei. Yes,
Happy birthday to you. Happy birthday.